A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita panjatkan rasa syukur atas rasa nikmat yang telah diberikan kepada Allah oleh Allah kepada kita, sama ada nikmat itu berupa apa yang kita suka, apa yang dikatakan nikmat, atau yang berupa musibah. Semua ini adalah merupakan nikmat-nikmat yang Allah bekalkan untuk kita bagi menyemak diri kita sejauh mana kita merasa bahawa kita bersedia menerima apa saja anugerah dari Allah. Jadi sekali lagi kita ungkapkan Alhamdulillahirabbil alamin atas segala yang sedang dan akan diberikan, yang telah diberikan, kerana rasa syukur dan rasa terima kasih adalah merupakan satu daripada cara atau kaedah untuk menggamit nikmat-nikmat yang lain atau rezeki-rezeki yang lain. Ini pesan Allah, siapa yang bersyukur maka aku tambah, dan siapa yang kufur atau tidak bersyukur aku tarik, aku kurangkan, aku ketatkan. Maka sekali lagi mari kita ungkapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad juga sebagai tanda kita tidak pernah lekang untuk membangun cinta kepada Rasulullah sebagai hamba yang telah berkorban apa saja. Waalaikumsalam. Salmi apa Salina ke dah tak sempat. Waalaikumsalam semuanya kepada yang telah memberi salam. Zamzar Zurina juga waalaikumsalam, terima kasih kerana sudi bersama atau berteman dengan Umi petang ini. Salina, mudah-mudahan kita diberikan satu, pertama rasa kita tetap merasa kita adalah hamba Allah, tetap atau terus kekal membangun rasa sabar dengan segala cubaan-cubaan dan ujian-ujian yang dibekalkan oleh Allah kepada kita. Maka kita katakan kita sedang juga dilanda, kalau kata di Selangor merupakan satu daripada tapak di mana Allah membekalkan kebekalan-bekalan ataupun rezeki-rezeki atau cubaan-cubaan, ujian-ujian yang tidak pernah dialami. Contohnya di Shah Alam sendiri, di tempat kawasan Umi, sepanjang Umi tinggal di sini. Terima kasih banyak Kamaruzzaman yang sudi menemankan kita bersama. Mudah-mudahan kita benar-benar merasa teman berteman atas kerana Allah, izin Allah, dan akhirnya kita sama-sama menempah tiket untuk mencari dan memburu redha Allah melalui husnul khatimah, insya-Allah. Jadi kita ambil kira sekali lagi, apakah bisikan-bisikan yang Allah nak bisikkan pada kita setelah kita dibekalkan dengan ujian-ujian yang namanya COVID-19 yang masih belum selesai. Walaupun sudah berusia lebih 2 tahun, maka kita harus sekarang ini, semalam kalau COVID-19 kita dah didatangkan dalam bentuk yang kita tak tampak punca-puncanya, yang kita tak tahu dari mana arah datangnya. Dan ini bila kita sudah mengalami yang hampir 2 tahun ini, kita masih lagi merasa bahawa hubungan kita dengan Allah belum kuat, hubungan dengan Allah belum ketat, kita masih boleh merasa bahawa kita berkuasa untuk mengubah kehidupan, sehingga coronavirus tidak membuat orang begitu insaf, tidak membuat orang merasa dia harus kembali balik kepada Allah, tidak membuat orang untuk tidak memfitnah, untuk tidak bergaduh, untuk tidak rasa dengki-mendengki, dan yang paling utama masih longgar hubungan dengan Allah walaupun sudah dibekalkan. Okey, Madiah, terima kasih kerana sudi bersama. Maka kita nak balik ingatkan kepada kita, sentuhan pertama yang Allah bekalkan dengan COVID-19, masih ramai lagi yang tidak merasa taat dengan Allah, malah sudah melanggar banyak SOP. Okay, yang kita paling sedih apabila SOP di masjid masih diketatkan, sedangkan SOP di mal-mal, di tempat-tempat apa kita kata percutian, di tempat-tempat perkelahan tidak diambil pusing pasal SOP-nya. Maka Allah akhirnya menurunkan, setelah diujinya, Allah turunkan satu lagi ujian, satu lagi sentuhan untuk kita dikejutkan sekali lagi. Walaupun kawasan yang tidak pernah banjir, dan apa yang kita katakan hanya hujan dalam masa 2 hari melimpah-limpah, bukan saja air daripada langit tetapi juga air dari bumi. Maka dengan peristiwa ini, Umi teringat balik bagaimana Allah menciptakan banjir ketika di zaman Nabi Nuh.
Sedangkan kawasan itu jauh dari laut, kawasan itu jauh dari pantai, kawasan itu katakan kita bangun balik kekuatan. Okay. Apa yang Allah nak sentuh pada kita? Kalau kita kata Kelantan, Terengganu tiap-tiap tahun dimesrakan Allah dengan sentuhan banjir sehingga mereka tidak lagi merasa asing, tidak lagi merasa takut, malah sudah siap bersedia menunggu datangnya sentuhan Allah ini untuk mereka merasakan nikmat-nikmat ketika banjir. Sebab itu mereka tidak begitu kalut seperti mana yang berlaku di Selangor ataupun khususnya di Shah Alam. Rumah Umi seolah-olah pulau. Walaupun tak cecah air masuk ke rumah, tetapi kawasannya terkurung, terputus hubungan, tak boleh keluar, tak boleh masuk. Maka dan kebetulan elektrik juga habis, putus. Maka merasakan nikmat yang begini perit, nikmat yang membuat kita nak angkat tangan dengan siapa. Tak hujan. Kalau kisah Nabi Nuh, Allah turunkan hujan dari langit, Allah keluarkan air dari segala punca di bumi, okay? Segala mata air melempahkan airnya ke bumi. Maka kita katakan bukan macam sekarang ini kita kata di Shah Alam air laut melimpah masuk bersama dengan air hujan. Bayangkan katanya pasang besar hingga empangan terpaksa dibuka dan sebagainya. Maka sekali lagi mari kita sama-sama melihat. Okey, mari kita Waalaikumsalam Asmah daripada mana tadi? Dari Labak, dari Kota Marudu, Sabah. Okey, terima kasih kerana sudi bersama. Mudah-mudahan pertemuan ini dirakam Allah sebagai sahabat dan kesahabat kerana Allah. Maka sekali lagi mari kita lihat. Maka kepada yang tidak kena, maka kita angkat balik kekuatan sejauh mana Allah nak uji aku. Bagaimana perasaan aku walaupun tidak kena. Jangan kita kata tengok yang kena saja, sebab Allah menguji juga yang tak kena. Sejauh mana kita nak bagi bantuan, apa bentuk bantuan yang nak dibekalkan, bagaimana sikap kita terhadap mangsa-mangsa dan bagaimana kita merenung apa yang Allah mahu dari kita. Jangan kata senang hati kerana tidak kena. Mungkin tak kena musim ini, tapi akan kena musim depan. Oleh itu sekali lagi mari kita gerakkan jasad dan jiwa, iman dan keyakinan untuk menerima apa yang Allah beri ini dengan penuh rela dan akhirnya berusaha untuk mengangkat kekuatan, untuk terus berjuang, untuk terus membangun, membantu mana yang mampu, mana yang terdaya, supaya kita ada modal dengan Allah bahawa apa kalau ditanya. Waalaikumsalam Jaharah. Okey. Kalau Allah tanya besok, kita kata apa yang kamu buat ketika berlakunya banjir. Rumah kamu tak kena banjir tapi kamu senang hati tak buat apa-apa untuk membantu sahabat sahabat dan kerabat yang terkena banjir. Maka kita nak jawab apa? Oleh itu mari kita sama-sama gabung tenaga, menggunakan apa yang termampu untuk berusaha menghulurkan bantuan. Kalau tak boleh sampai ke tempat kejadian, maka kita bangun balik kekuatan untuk menghulurkan apa saja bantuan yang termampu sebagai bukti kepada Allah kita sangat prihatin dengan apa yang diberikan oleh Allah dan sangat berterima kasih kerana membuka ruang-ruang untuk membantu. Kita membantu bukan untuk membantu mangsa. Kita membantu kerana kita nak membantu diri kita supaya tidak terkekal duduk dalam keadaan orang yang pentingkan diri sendiri, orang yang berada dalam keadaan kedekut, orang yang tidak suka bersedekah. Sedangkan bersedekah itu merupakan satu modal untuk ke syurga, kerana di syurga ada pintu-pintu sedekah. Maka kita nak bangun kekuatan, apakah pintu syurga yang kita kejar dalam situasi ini? Bagi pastinya lah, tidak lain tidak bukan kita turun padang kalau mampu, kalau boleh, kalau berdaya. Dan kalau tidak berdaya lagi, kita turunlah apa saja yang kita miliki untuk membolehkan kita. Okey, Riftah, nak in your video, yes, welcome. Maka kekuatan yang nak dibangun ialah kita merasa bahawa kita merasa. Waalaikumsalam Rifkah, minta maaf banyak. Terima kasih kerana sudi berteman pada petang ini. Maka kekuatan yang kita nak angkat ialah kekuatan bagaimana kita nak merasa terlibat. Saya sedih, saya tengok mangsa-mangsa yang rumahnya tenggelam, yang keretanya hanyut dan rumahnya sampai ke bumbung airnya, semua perabotnya rosak, semua barang-barangnya rosak, semua bendanya tidak dapat digunakan lagi.
sedih kita kerana apa? Adakah sedih kita kerana kita kata kita sedih sebab barangnya rosak saja, tapi kita sedih bagaimana sentuhan Allah pada setiap orang berbeza. Ada yang sampai lutut, ada yang sampai pinggang, ada yang sampai bumbung. Sedangkan kita kata airnya sama. Inilah yang kita nak lihat, bahawa keadaan air itu sahaja menunjukkan bahawa Allah Maha berkuasa. Allah pilih siapa hak lutut, Allah pilih siapa hak pinggang, Allah pilih sampai hak apa kita katakan hak siling ataupun tenggelam ataupun hanyut. Okay, hartanya hanyut dan sebagainya. Maka ini merupakan satu bentuk untuk kita menangis. Oh, syukur Alhamdulillah. Saya jumpa Umi di Masjid Ibnu Abbas kuliah duha. Oh, syukur Alhamdulillah. Jangan jemu untuk berjumpa, kerana perjumpaan itu malah mengamarakkan rasa dekat dan mengamarakkan rasa saudara. Mudah-mudahan. Maka kita nak bangun balik kekuatan sekali lagi. Kita nak membangun balik bagaimana dekatnya kita dengan Allah. Jadi peristiwa banjir yang kita kata nak kata banjir kilat pun tidak berdaya, kerana banjir kilat tidak sampai naik ke bumbung, tetapi sebenarnya dalam masa 2 hari banjir ini menelan banyak mangsa. Sama bukan mangsanya manusia, tapi mangsanya harta benda. Ini nak menunjukkan bagaimana Allah nak lekangkan hati kita, dan supaya terlalu cinta dengan harta benda, terlalu fokus dengan harta benda, terlalu fokus dengan kesenangan dunia, dan akhirnya melupakan Allah. Maka Allah nak bantu kita. Maka saya memohon pada semua yang terlibat, pada saudara, kerabat dan sahabat, supaya terus mengangkat tangan kepada Allah, terus redha dengan apa yang digunakan Allah, dan mohon balik apa saja yang hilang untuk diganti dengan yang lebih baik. Sebab itu Allah pesan, siapa yang redha dengan apa yang aku ambil darinya, maka aku akan gantikan dia dengan yang lebih baik, dengan syarat mereka tetap kekal taat kepada aku, tetap kekal tauhidnya kepada aku, dan terus taat dalam apa keadaan sekalipun. Ini pesanan-pesanan yang akan pesanan-pesanan untuk kita yang sedang menonton peristiwa, terlibat dalam peristiwa, dan yang paling utama kita bergabung tenaga bagaimana untuk merasakan bahawa kita adalah bersaudara. Okey. Maka hari ini kita nak menyambung, kita main sambung-sambung jadi sebab-sebab untuk kita bagaimana nak memburu husnul khatimah. Yang sudah kita bincangkan yang pertama, yang hari ini kita nak bincang yang kedua. Iaitu kita katakan apa syarat kedua. Pertama kita kata tauhid, rasa dekat dengan Allah, yakin dan teguh dengan Allah dalam apa keadaan sekalipun. Dalam keadaan susah atau dalam keadaan senang. Dalam keadaan kita sakit ataupun dalam keadaan kita sihat. Dalam keadaan kita lapang atau dalam keadaan kita kelang kabut. Maka kita kata ketauhidan kita dengan Allah tidak boleh diganti dengan apa-apa, tidak boleh kurang, malah harus bertambah. Supaya tidak lagi menduakan Allah, tidak lagi merasa Allah sekejap ada, sekejap tak ada, dan tidak lagi merasa pertolongan Allah itu sulit dan sebagainya. Maka orang yang layak untuk mendapat husnul khatimah ialah orang yang terus menjaga hubungannya dengan Allah dengan sekental-kentalnya dalam apa keadaan sekalipun. Yang kedua, kita kata Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 102. Okey, apa yang dikatakan ketakwaan. Hai orang-orang yang beriman. Okey. Hai orang-orang yang beriman. Maka orang-orang yang beriman saja yang layak untuk dapat husnul khatimah. Yang tidak beriman, tidak. Sebab itu kita tidak boleh ambil pukul rata. Siapa yang mati dalam wabak, maka dia adalah husnul khatimah. Tidak. Hanya orang-orang yang beriman, hanya orang-orang yang mukmin, hanya orang-orang Muslim sahaja yang dibekalkan dengan apa yang namanya husnul khatimah ini. Sebab itu kita kata kita nak bangun balik kekuatan, kita nak memburu, kita nak mengejarnya, kita nak merangkulnya. Maka hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benar takwa kepadanya, sebenar-benar takwa. Kalau kita kata takwa itu takut, sebenar-benarnya takut. Kalau takwa itu kita rasa ragu-ragu, maka ragu-ragunya harus diatasi. Ataupun kita kata kita bimbang Allah sayang kita ke tidak. Kita rasa kita kata was-was, adakah Allah terima ibadah kita ke tidak. Maka kita bangun balik keyakinan. Bulatkan keyakinan, bulatkan kepercayaan, bulatkan balik ke tauhid kita.
bahawa kita adalah hamba Allah yang berada dalam langkah-langkah menuju takwa. Ada banyak kaedah, ada banyak definisi yang dibekalkan oleh orang untuk orang yang bertakwa. Maka tidak lain dia tidak bukan. Pertama, taatnya kepada Allah tidak berbelah bagi. Hormatnya, takutnya, sayangnya dengan Allah tidak pernah terjejas. Apapun keadaan yang hampai, dia tidak akan sampai mensyirikkan Allah. Dia tidak akan sampai putus asa dengan Allah. Dia tidak akan sampai kepada buruk sangka dengan Allah. Ini di antara kategori orang-orang yang bertakwa. Sebab itu kita kata orang-orang yang bertakwa itu dia akan terus memberi dan memberi dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah. Kita kadang-kadang dalam keadaan senang pun susah memberi. Kalau dalam keadaan susah, lagi susah nak memberi. Maka mari kita baiki ketakwaan kita. Siapa yang ingin meraih takwa, maka dia harus senang memberi pada waktu senang dan juga pada waktu susah. Ataupun kita kata takwa itu dikaitkan dengan sedekah, dikaitkan dengan apa kita kata sabar. Maka sabar itu, sabar dan syukur merupakan dua ciri orang-orang yang layak untuk masuk ke syurga Allah. Bila orang yang layak masuk ke syurga Allah bermakna dia terkategori kepada orang-orang yang bertakwa. Iaitu orang yang saja sabar melalui apa saja ujian yang Allah berikan. Apa saja kesulitan yang Allah berikan. Apa saja cabaran yang Allah berikan. Apa saja sakit yang Allah berikan. Semuanya diterima dengan lapang dada. Semuanya diterima dengan senang hati. Semuanya diterimanya dengan penuh sabar. Maka orang sabar ini adalah satu syarat. Sabar dan syukur. Sebab itu kita kata memohonlah dengan Allah dengan solat dan sabar. Bila kamu kata kamu nak mohon dengan Allah, maka banyakkan solat dan banyakkan sabar. Banyakkan sabar, banyakkan solat. Ini di antara pesanan-pesanan dari Al-Quran untuk kita merasa bahawa pertolongan Allah sentiasa ada di sisi kita. Maka orang yang bertakwa tadi sekali lagi orang yang senang memaafkan. Itu juga dikatakan orang bertakwa. Maka orang yang sentiasa berwaspada dengan tindakannya, dengan perbuatannya. Sebab kata Sayyidina Umar, orang yang bertakwa itu seperti berjalan di atas jalan-jalan yang berduri. Dia akan melangkah dengan penuh teliti supaya dia tidak terpijak dengan duri-duri. Bermakna dia berjalan dalam penuh-penuh berhati-hati. Begitu juga orang bertakwa akan bertindak atau beramal atau beraksi dalam bentuk yang tidak apa yang kita katakan terus mengaitkan apa yang dilakukannya dengan bimbingan Allah. Sehingga dia tidak terjebak kepada perkara-perkara mungkar yang dimurkai Allah. Itu kita kata ketiga orang yang sentiasa orang bertakwa ialah orang yang sentiasa bertaubat. Orang yang sentiasa bertaubat, waalaikumsalam, duka Syarif kerana sudi bersama atau teman berteman petang ini. Mudah-mudahan teman berteman kita akan membantu kita dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan akhirat, jauh dari dunia. Mudah-mudahan jangan sampai jadi kaki dunia hingga lupa akhirat, insya-Allah. Jadi sekali lagi kita kata orang yang bertakwa itu selain daripada tadi orang yang paling mudah bersedekah, orang yang paling mudah memaafkan, ya, orang yang paling mudah memaafkan. Dan antara ada banyak ciri-ciri orang-orang yang bertakwa ini. Yang mana-mana yang sempat dengan waktu yang ada, orang yang bertakwa adalah orang yang paling senang memaafkan. Dia tidak akan jumpa dendam, tidak jumpa sakit hati, tidak jumpa apa-apa yang melukakan. Maka dia akan menjaga silaturahmi, dia akan menjaga hubungan ukhuwah dan sebagainya. Kerana dia sangat mudah memaafkan kesalahan orang lain kepadanya. Selain daripada tadi, pertama kita kata dia suka bersedekah, kedua dia suka memaafkan, ketiga dia suka bertaubat, keempat dia menjalin silaturahmi. Maka silaturahmi juga merupakan satu ciri orang-orang yang dikatakan termasuk dalam kategori orang apa kita kata orang-orang yang kita katakan bertakwa. Okey Rafi'ah, terima kasih. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Terima kasih teman-teman petang ini. Maka dikata orang beriman yang benar-benar takut, benar-benar bertakwa. Bila benar-benar dia tidak akan melawan Allah di mana pun dia berada, apa pun dia buat, dengan siapa pun dia berada. Dan jangan sekali-kali kamu mati. Jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Ini satu daripada tanda orang bertakwa. Iaitu kita kata dalam Al-Quran Al-Imran, okay, ayat 102 tadi. Maka untuk menjaga, untuk meraih husnul khatimah, kita harus sentiasa merasa berada dalam pengawasan Allah. Okey, kemudian kita katakan
Allah berfirman lagi dalam surah Al-Baqarah 197. Surah Al-Baqarah Allah juga menegaskan berbekallah, okey. Berbekallah, dan sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah, okey, adalah takwa, dan bertakwalah kepadaku hai orang-orang yang berakal. Orang yang berakal bermakna orang yang berilmu. Kalau kita tidak mampu menjaga ataupun mengurus kehidupan mengikut apa yang Allah tentukan, kalau kita tidak menambah ilmu. Sebab itu orang yang bertakwa, orang yang sentiasa menggunakan, memasukkan ilmu ke dalam fikirannya agar akalnya benar-benar tajam. Supaya akalnya benar-benar boleh dipimpin Allah. Dia tidak mengikut hawa nafsu, tetapi mengikut apa yang disuratkan oleh Allah dalam Al-Quran dan hadis, dan juga apa yang ditinggalkan oleh ulama-ulama kita. Maka sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Ini merupakan sebab kesalahan-kesalahan dihapuskan dan dosa-dosanya diampun. Orang yang meraih diri sebagai tahap orang bertakwa tadi, pertama orangnya kita kata suka bersedekah, orangnya kita katakan suka mengampun, suka banyak bertaubat, 3 orang yang suka memaafkan, orang yang mendirikan ibadah kerana Allah semata-mata. Kemudian takwa juga termasuk satu sebab utama yang menghantar seorang mukmin kepada husnul khatimah. Pertama, takwa membuatkan kita layak masuk ke syurga, dan itu setelah kita berada di akhirat. Tetapi takwa juga ataupun rasa dekat dengan Allah ini juga membekalkan kita proses-proses untuk mendapat ampunan. Okey. Allahu akbar, minta maaf banyak. Untuk meraih ampunan dan hingganya kita diberi kebekalkan syurga, dan juga matinya ketika di dunia lagi kita sudah layak untuk dapat husnul khatimah. Okey. Sebab itu kita nak kata kita nak dapat ampunan dan kita nak dijanjikan syurga, dan juga apa kita katakan husnul khatimah. Allah berfirman lagi dalam surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal ayat 29 yang bermaksud, hai orang beriman. Ini orang beriman. Ingat, kita kena kuatkan iman. Kita nak layak jadi orang beriman. Nak dipanggil sebagai orang beriman. Okay? Bukan sekadar orang Islam semata-mata. Orang beriman ialah orang yang mengangkat kekuatan rukun Islam dan rukun iman serentak dalam setiap kehidupannya. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, nescaya Dia akan memberikan kepadamu Furqan, pembeza. Dia akan bagi tahu kita yang mana salah, yang mana benar. Dia akan bagi tahu, bimbing kita untuk memikirkan ini benar, ini tak benar. Pembeza ataupun Furqan. Dan menghapuskan segala kesalahan-kesalahan. Okey. Dahlah kita dapat bimbingan, kemudian dihapuskan kesalahan-kesalahan, dan diampun dosa-dosa, dan Allah mempunyai kurnia yang besar-besar. Kalau semua dosa sudah diampun, maka sudah pasti kita dapat syurga di sana, dan kehidupan di sininya lebih mudah. Waalaikumsalam, Rosa Hasniza. Nama Ros Hasniza. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam kerana sudi bersama petang ini. InsyaAllah kita diberikan Allah kekuatan. Kemudian kita katakan, bila kata ketakwaan, dia merupakan sebab amal perbuatan diterima. Kalau amal kita, sebab itu setiap yang beramal harus mengiringi amalnya itu dengan 2 perasaan. Pertama, perasaan cemas. Kedua, perasaan harap. Perasaan cemas dan perasaan harap-harap. Pertama, saya sangat bimbang kalau ibadah saya tidak terima. Saya kata mengharap sangat-sangat supaya ibadah kita diterima. Maknanya ada 2. Satu cemas, satu mengharap. Mudah-mudahan Allah terima, ya Allah. Jangan sampai Allah tolak, ya Allah. Ini ibadah kecil ini, ya Allah. Bantu aku, ya Allah. Maka ada cemas dan ada mengharap. Maka Allah akan diterima. Maka sesungguhnya Allah hanya menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Jadi maknanya sekali lagi, korban itu apa saja yang kita bekalkan untuk Allah. Bukan saja korban Hari Raya Haji, tetapi korbankanlah masa yang ada untuk jumpa Allah. Korbankanlah harta yang ada untuk membina jambatan dengan Allah. Korbankanlah sedikit nafsu-nafsu yang melonjak-lonjak untuk menjaga iman, mengukuhkan keyakinan, meluruskan akidah.
dan menjadikan badan kita atau tubuh kita ringan untuk beribadah dengan Allah. Kemudian kita katakan ketakwaan juga menjadi satu daripada modal pintu-pintu untuk mengeluarkan seseorang yang beriman itu daripada sebarang kesulitan, sebarang kesusahan. Okay? Seperti firman Allah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar. Okay? Dia akan memberi jalan keluar kepada masalah dan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Ini kekuatannya nak diangkat. Allah berfirman dalam surah Al-Talaq ayat 2 dan 3. Ini kita kata siapa yang bertakwa, Allah berikan kemudahan sebanyak-banyaknya. Segalanya mudah, dimudahkan segala urusan, diberikan rezeki tanpa dia tahu dari mana puncanya, tanpa dia berfikir, tanpa dia berusaha. Okay? Sebab itu rezeki ada yang kita cari, ada yang kita usahakan, ada yang Allah sediakan, ada isi rezeki yang datang tiba-tiba, ada rezeki yang tidak pernah kita fikirkan. Ada banyak jenis rezeki Allah bagi, dan kepada orang bertakwa semua itu ada. Okay, dapat rezeki yang tidak pernah dipikirkan, dapat rezeki dengan mudah, dapat rezeki yang berkah, dapat ampunan. Ya Allah, banyaknya dapat. Okay. Maka tidak dilagukan lagi bahawa seorang hamba saat sakratul maut, okay, dia dalam keadaan yang sangat tersepit dan kritis, di mana ketakwaan sajalah yang menjadi sebab keselamatan. Maknanya kita kata kenapa kita nak jadi hamba Allah yang bertakwa, kerana ketika sakratul maut, dalam keadaan yang sangat cemas, sangat takut dan sangat takut ini, tidak ada ubat lain yang mampu membantu, tidak ada proses lain yang boleh membantu kita kecuali dia menjadi orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa akan memudahkan sakratul mautnya. Orang yang bertakwa ada mudah untuk dapat ampunan. Orang bertakwa akan mudah untuk kita katakan mendapat bimbingan dan panduan dari Allah. Dan seterusnya kita katakan ketakwaan menjadi sebab dimudahkan sakratul maut. Kalau semua kehidupan sudah mudah, rezeki sudah mudah, maka sakratul mautnya tetap mudah. Sebab itu kita jangan terus tinggal ataupun jangan pernah tinggal doa Allahumma hwin alaina fi sakaratul maut. Kerana saat itu saat paling sakit, saat paling cemas, saat paling menakutkan. Maka orang yang bertakwa adalah orang yang diberi bantuan oleh Allah ketika berada dalam sakratul maut. Maka bila bantuan Allah melimpah, maka kita memang layak untuk mendapat husnul khatimah. Okay? Kalau kita melihat firman Allah, kata dalam surah Al-Talaq ayat 4. Okay? Dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah menjadikan baginya kemudahan dalam urusannya. Ya Allah, urusan dalam kehidupan di dunia dan urusan dalam kehidupan di akhirat. Begitu banyak sekali bekal-bekal yang tersembunyi, ataupun kita kata cerita-cerita yang tersembunyi, ya Allah simpan dalam tajuk orang yang bertakwa ini. Sebab itu kita tidak siapa yang tidak. Dan siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah menjadikan baginya kemudahan-kemudahan. Siapa yang keluh kesah, siapa yang gelisah, siapa yang susah hati, siapa yang bimbang, siapa yang ragu-ragu, maka kalau dia orang yang dekat dengan Allah, Allah akan mudahkan segala urusan yang nak dilakukannya. Okey. Itu kita kat surah Al-Talaq ayat 4. Okey. Kemudian Allah berfirman lagi dalam surah Maryam. Surah Maryam ayat 71-72. Dan tidak ada seorang pun daripadamu melainkan mendatangi neraka. Kita semua kena pergi ke neraka dulu. Hal ini bagi Tuhannya adalah satu kemestian yang sudah ditetapkan. Semua kita layak masuk neraka. Belum tentu masuk syurga. Kemudian kami akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa. Kalaupun dia pernah berdosa tapi dia tetap bertakwa kepada Allah, Allah akan bantu. Bertakwa dan membiarkan orang-orang yang zalim di dalam neraka dalam keadaan berlutut. Maknanya kita akan diselamatkan dari neraka. Sebab itu kita kata sebagai orang Islam, orang mukmin, kita mohon dengan Allah, ya Allah ya Tuhanku,
tolong jauhkan aku dari siksanya, ataupun kita kata siksanya api neraka yang namanya neraka. Kita selalu minta jauhkan daripada neraka Jahannam. Neraka Jahannam adalah neraka yang paling atas. Kalau kita kata syurga paling atas, syurga Firdaus, maka Jahannam ataupun syurga yang namanya Jahannam itu adalah syurga yang neraka yang paling atas. Nabi sangat takut kalau boleh tak ada hambanya yang akan masuk ke neraka. Tetapi andai kata masih ada, maka dia hanya layak untuk masuk untuk ke neraka Jahannam. Tidak masuk ke neraka-neraka yang lain. Neraka paling bawah ialah neraka Hawiyah. Maknanya ada kata-kata neraka Hawiyah ini adalah di tempat untuk orang-orang munafik sahaja. Okey, maknanya orang kafir pun tidak masuk ke situ. Neraka Sakar ada 7 nama neraka. Maka yang paling bawah Hawiyah itu tempat orang munafik, dan yang ada 7 pintu neraka. Maka kita hanya diminta jauhkan kami dari siksaan api neraka yang bernama Jahannam. Jauhkan kami dari Jahannam, selamatkan kami dari Jahannam. Dan Nabi tidak mahu umatnya turun ke tangga yang ke bawah. Neraka Sakar, neraka macam-macam neraka lagi. Kerana kalau turun di neraka yang paling bawah, maka sulit untuk dia keluar. Tapi kalau hanya di neraka Jahannam, maka lebih mudah. Bila terampun dosanya, maka dia mampu keluar balik untuk sampai ke syurga. Ketakwaan menjadi sebab keselamatan dari kehancuran. Keselamatan dari kehancuran. Selamat dari kehancuran. Kita sekarang sedang dihancurkan keyakinannya oleh berbagai peristiwa. Sehingga kita kadang-kadang merasa memohon pertolongan, kita sudah tidak mengangkat tangan dengan Allah, tapi terus menedah tangan dengan manusia. Sekarang ini kita kata sedang berlaku peristiwa banjir, maka kita jarang-jarang dapat menangis dan menadah tangan dengan Allah. Ya Allah, tampunglah balik air-air ini supaya tidak terus turun dari langit-Mu. Ya Allah, wahai bumi, sedutlah semua air-air yang sedang melimpah di atas bumi untuk kami mampu untuk berusaha balik sebagai biasa. Ini kekuatan. Maka kita kata diselamatkan dari kehancuran, diselamatkan dari kesulitan. Okey, firman Allah surah Maryam ayat 71-72 tadi. Maka tidak ada siapa yang dapat diselamatkan kecuali kita kata orang-orang yang bertakwa. Dan adalah sebab, okey, bertakwa juga menjadi sebab untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala, seperti firman-Nya dalam surah Maryam ayat 63. Okey, tadi ayat 471-72, sekarang ni ayat dalam surah yang sama, surah Maryam ayat 63, yang bermaksud itulah syurga yang akan kami wariskan kepada hamba-hamba kami yang selalu bertakwa. Artinya yang selalu bertakwa, dia selalu membuat muhasabah diri. Apa dosa yang aku dah buat hari ini? Aku dah bertaubat ke belum? Aku dah minta ampun ke belum? Sebab itu orang yang mudah minta ampun dan mudah memaafkan antara ciri-ciri orang yang hatinya bersih, hatinya lembut, hatinya baik, hatinya mudah memaafkan, hatinya tidak dendam. Okey? Sebab itu kita nak bangun balik. Kita kata diwariskan kepada hamba-hamba kami yang selalu bertakwa. Maknanya syurga itu untuk mereka yang bertakwa. Kalau kita sudah dijanjikan bertakwa itu masuk syurga, kita mengharapkan kematian kita dalam keadaan matinya husnul khatimah. Okey, ini kekuatan-kekuatan yang kita nak pegang, yang kita nak genggam, yang kita nak angkat. Okey, maknanya kita katakan kekuatan yang kita nak. Kalau kita mengikut Hafiz Ar-Rajab, Hafiz Ibn Rajab Al-Hambali mengatakan dalam Jami' Al-Ulum wa al-hakam, asal takwa adalah bahawa seorang hamba menjadikan dirinya dan siapa yang ditakutinya dan diawasi suatu pelindung yang melindunginya darinya, sehingga takwa hamba kepada Tuhannya berarti dia menjadi antara dirinya dan sesuatu yang ditakutinya dari Tuhannya, seperti kemarahan Allah, kemurkaan Allah, siksaan Allah, dan pelindungan yang melindunginya dari hal-hal itu, iaitu perbuatan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri dari maksiat kepadanya. Ini yang kita kata satu lagi tafsir yang kita kata apa itu takwa. Orang yang bertakwa ialah orang yang menjadi hamba kepada Allah.
hamba kepada Allah, dan siap yang sentiasa ditakutinya adalah Allah, tak ada yang lain. Dan oleh kerana dia takut dengan Allah, maka dia sentiasa berwaspada, untuk mendapat perlindungan, melindung dirinya daripada melanggar perintah Allah. Kemudian Tuhan juga takwa kepada Tuhannya berarti dia menjadikan antara dirinya dan suatu yang ditakutinya, iaitu Tuhannya, seperti takut Tuhannya marah, takut Tuhan murka, takut siksaan neraka, takut tak dapat perlindungan dan sebagainya, atau itu perbuatan ketaatan kepadanya dan menjauhkan dari berbuat maksiat. Maka ketakutannya itu mengawal dirinya. Takut Allah marah, takut Allah murka, takut kita berdosa. Rasa takut kepada Allah yang begini adalah satu perasaan yang paling baik untuk kita miliki sebagai orang bertakwa. Taghlaq bin Habib berkata, apabila terjadi fitnah, maka padamlah dengan takwa. Kalau terjadi fitnah maknanya apa? Suasana yang tidak sesuai dengan apa yang Allah mahu. Kita kata sekarang ini kita berada dalam zon fitnah. Bila kita kata dalam zon fitnah, kita kata apa sebab kita kata zon fitnah? Kerana kehidupan kita sudah sangat jauh dari bimbingan Allah. Riba sudah berlaku di mana-mana, rasuah sudah berlaku di mana-mana, penipuan sudah berlaku di mana-mana, perkongsian kita katakan pergaduhan berlaku di mana-mana di semua peringkat. Maka ini menunjukkan kepada kita bahawa kita sudah tidak lagi tenteram. Orang yang akan bertanya apakah itu takwa, maka dia berkata bahawa kamu berbuat ketaatan kepada Allah. Ketaatan kepada Allah kerana sangat takut dengan Allah. Taat kepada Allah, dan kita kata kerana Allah memberikan cahaya dan ganjaran yang baik kepada mereka-mereka yang takut kepada Allah dan meninggalkan segala maksiat terhadap Allah sesuai dengan cahaya petunjuk Allah, kerana kamu takut siksanya. Hadis riwayat Ibnu Mubarak. Maknanya asasnya takut dengan Allah, takut api neraka, takut balasan, takut murka, takut melanggar perintah, takut siksanya dan sebagainya. Kemudian kita katakan daripada Ibnu Al-Mu'taz mengambil makna penting dari segi takwa. Apa makna orang bertakwa? Orang yang nak melatih diri untuk bertakwa, untuk jadi orang bertakwa, pertama tinggalkan dosa-dosa. Tinggalkan semua dosa yang kecil ataupun yang besar. Yang kecil maupun yang besar. Kerana sebab itulah takwa berlaku seperti berjalan pada tanah-tanah yang berduri. Sebagai tadi yang bercakap, dia hati-hati terhadap apa yang dilihatnya dan tidak meremehkan hal-hal kecil. Sesungguhnya gunung itu mulanya kecil-kecil sahaja. Jangan ambil mudah dosa-dosa kecil. Ini dosa kecil je kot. Dah. Dosa kecil bila dia kumpul banyak-banyak, dia jadi gunung juga. Maknanya dia tetap merupakan jadi dosa yang besar. Maka orang yang bertakwa ialah orang yang tinggalkan dosa yang kecil atau yang besar. Kerana apa? Takwa kerana bertakwa itu menjadikan kita sentiasa berwaspada. Maknanya kita kata takwa yang diberikan adalah seperti yang dalam firman Allah di Al-Imran ayat 102. Bertakwalah kepada Allah sebenar-benar takwa kepadanya. Maka katakanlah itulah taat kepada Allah sehingga tidak melakukan segala maksiat terhadapnya dan sentiasa mengingatinya hingga tidak lupa walaupun sesaat. Akhir darinya bersyukur kepadanya, syukur alhamdulillah, dan sehingga tidak ingkar nikmat-nikmatnya. Ini di antara makna-makna bertakwa yang kita nak pegang. Maka kita kata pertama, kita rasa apa tadi? Mana dikata kita rasa kita tidak lagi
Pertama, dia taat dengan Allah. Dalam apa keadaan, solat tidak akan ditinggalkan. Yang halal tidak, yang haram tidak akan dipegangnya walaupun lapar. Jangan janji ambil dapat sampai dapat. Janji dapat tak kira halal ataupun tak halal. Maka secara keseluruhan orang bertakwa itu ialah orang sentiasa mentaati perintah Allah, meninggalkan larangannya. Okey, kemudian sehingga dirinya jauh dari maksiat. Okey, maksiat terhadap Allah, maksiat terhadap manusia, maksiat terhadap Allah. Yang paling penting dia tidak bermaksiat dengan Allah, bermakna dia tidak melanggar larangan Allah. Dan dia juga mengingati Allah, artinya zikirnya tidak pernah luak, tidak pernah lekang dari bibirnya. Kemudian dia tidak lupa, artinya bila tidak lupa maknanya tidak pernah cuai dengan apa yang Allah perintahkan. Dan paling besar, dia sentiasa bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan, sehingga dia tidak pernah menjadi orang yang kufur nikmat atau ingkar dengan nikmat-nikmat yang Allah bagi. Maka kali ini nikmat yang Allah bagi adalah nikmat banjir, nikmat COVID-19. Inilah nikmat yang harus kita pegang dan genggam baik-baik. Okey. Jadi sekali lagi, Waalaikumsalam, Saimah. Maka kekuatan yang nak dibangun ialah kita kata, kita sentiasa menjadikan diri kita orang pertama yang dekat dengan Allah, yang mahu mengikut perintah Allah, tidak lagi, ataupun kita kata tidak lagi melakukan maksiat, akhirnya menjaga diri untuk tidak terjebak kepada dosa, sama ada dosa besar atau dosa kecil. Ini di antara, atau kita kata, hadis riwayat Hakim. Mudah-mudahan kita terus diangkat Allah untuk menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar layak digelar sebagai seorang yang bertakwa, sehingga layak untuk mati dalam husnul khotimah. Jadi sekali lagi terima kasih pada perhatian. Mohon maaf atas tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Arimik dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Maka Umi doakan semua ahli keluarga saya petang terus berusaha dengan sekuat tenaga untuk melayakkan diri masuk ke dalam orang yang mendapat pingat yang namanya takwa, kerana dijanjikan ampunan, dijanjikan syurga, dijanjikan kemudahan dan diberikan rezeki tanpa kita ketahui, dan akhir sekali dijanjikan kita layak untuk mendapat husnul khatimah kerana dosanya sudah terampun. Amin amin ya rabbul alamin. Sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas perhatian dan kerjasama temankan Umi petang ini. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan menjadi modal paling baik untuk kita memperbaiki kehidupan kita sehingga layak untuk meraih husnul khatimah di dunia dan syurga di akhirat insya-Allah. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.